Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Syafiq daripada syarikat Al Barakah Worldwide Enterprise. Kami adalah syarikat 100% Bumiputera dan juga berlesen daripada Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan juga daripada Kementerian Pertanian. Kami menjalankan perniagaan barang-barang runcit yang diperlukan oleh pemborong dan juga peruncit yang diperlukan yang memerlukan barangan tersebut. Tetapi kami juga supply kepada customer, direct to customer, contoh macam restoran, macam kedai, kedai runcit, kedai makan, tak kira apa jua bisnes yang ada sekalipun, kami sediakan sekali dengan penghantaran percuma. So, harga yang kami dapat adalah yang terendah di pasaran. So, ada apa-apa masalah, ada apa-apa sebarang pertanyaan, boleh hubungi saya di 012-3855-543. Boleh Cik Syafiq ulang sekali lagi, ada nombor telefon bunyi di restoran ke apa? Ulang lagi nombor telefon. Okey, nombor telefon saya 012-3855-543. Bagaimana kalau pelanggan nak hubungi di Facebook? Okey, boleh hubungi saya, kami juga di Facebook, www.facebook.com/barakah, BARAQEH. Okey. Okey, cerita pendek. Terima kasih. Assalamualaikum.